Jabatan Meteorologi Malaysia, MetMalaysia hari ini mengeluarkan amaran hujan lebat berterusan peringkat jingga atau buruk di Pahang, Negeri Sembilan, Melaka dan Johor hingga Isnin ini. Untuk negeri lain seperti Selangor, Kelantan, Terengganu, Sabah dan Kuala Lumpur termasuk Putrajaya, amaran hujan peringkat kuning atau waspada dikeluarkan. Bagi negeri Pahang, kawasan yang dijangka menerima hujan lebat berterusan peringkat jingga termasuk Jerantut, Maran, Kuantan, Bera, Pekan dan Rompin. Manakala di Negeri Sembilan, membabitkan kawasan Kuala Pilah, Rembau, Jempol dan Tampin. Johor lebih tertumpu di Tangkak, Segamat, Muar, Batu Pahat, Keluang, Mersing dan Kota Tinggi. Melaka, semua kawasan dijangka mengalami hujan lebat berterusan peringkat jingga.